salam sejahtera kepada semua. Kami dari kumpulan 13 ingin membentangkan antara tempat yang menarik di Unicel. Ini Masjid Unicel, tempat beribadah umat Islam. Masjid ini menjadi lebih menarik kerana ianya terletak bersebelahan dengan tasik yang indah dan menenangkan. Selain itu ialah tasik. Kawasan ini jadi pilihan pelajar untuk membuat aktiviti riadah seperti jogging dan berjalan santai. Suasana di sekitar tasik sangat tenang dan damai sesuai untuk mengurangkan stres selepas kelas. Di belakang saya pula terdapat kompleks sukan yang terletak di Unicel. Di dalam bangunan kompleks sukan terdapat pelbagai kemudahan untuk aktiviti sukan seperti gym, kod bola tampar serta badminton. Ini penting untuk membantu pelajar mengamalkan gaya hidup sihat serta mengeratkan hubungan sesama rakan. Di bahagian luar kompleks pula terdapat dua kemudahan yang diberikan iaitu kod bola jaring serta kod futsal yang luas dan selesa. Tempat menarik lain di kawasan Unicel ialah taman permainan. Kebanyakan pelajar akan pergi ke taman ini pada waktu petang atau pagi untuk mengisi masa lapang. Akhir sekali, tempat yang menarik ialah Cafe He and She. Kafe ini mempunyai suasana yang selesa dan cantik. Tempatnya bersih serta sesuai untuk berehat, belajar atau berkumpul bersama rakan-rakan. Labana, are you ready?